Rang Undang-Undang RUU membaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Penceraian Pindaan 2017 yang bertujuan meminda Akta Membaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Penceraian 1976 atau Akta 164 merupakan rang undang-undang untuk memberi keadilan kepada semua pihak. Menurut Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Mohamad Hassan, rang undang-undang RUU membaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Penceraian Pindaan 2017 yang diluluskan Dewan Rakyat dilihat secara menyeluruh untuk keadilan semua pihak. RUU itu yang memberi hak kepada suami ataupun isteri yang memeluk agama Islam bagi memfailkan petisyen pembubaran perkahwinan di Mahkamah Sivil mengikut peruntukan subseksyen 51-1 Akta 164. Justeru jelas Datuk Seri Mohamad, pindaan itu seharusnya dilihat untuk memastikan hak pasangan dan anak-anak dipelihara. Beliau ditemui selepas Majlis Pentauliahan Pangkat Kehormat Kadet Remaja Sekolah KRS dan Perhimpunan KRS Peringkat Negeri 9 di Kuala Pilah.